Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat Diecast sekalian. Welcome back to Nox Channel. Hari ini kita ada satu lagi model daripada Mini GT, tapi bukan Nissan Skyline GT-R R35. So, seperti yang saya janji dalam video-video sebelum ini, saya akan cuba dapatkan satu model Mercedes-Benz. So, hari ini dah sampai. So, kita akan buat review. Sebelum tu kita go through dulu dia punya packaging. Lain daripada Mini GT yang saya ada lah, koleksi yang saya ada, daripada Nissan Skyline, untuk model-model Nissan Skyline. So kalau kita nampak design dia lebih simple. Dia ada Mini GT, ada model number Mercedes-Benz 190E Evolution 2 Black Pearl Metallic. Okay, so di sebelah tepi Mini GT punya logo untuk box, dan juga tak ada apa sebelah sini, warning, hazard, yeah. And then okay, di sebelah belakang official license dia pakai hologram, Mercedes punya hologram, ya, kalau nampak, dan TSM punya hologram. So dekat sini di declare lah, ya, Mercedes-Benz right, the design of the enclosed product subject to intellectual of Daimler AG, kan. So sudah ada disclaimer kat situ. So untuk yang ini pertama kalinya kita dapat left hand drive punya model. Okay, so let's check out dia punya barang dia macam mana. Okay, Mercedes Metallic Black, Pearl Black, Pearl Black. Kosong, without any tempo. Dia punya wheel set menarik, silver, kan, dengan tepi dia. Daripada belakang ada license plate Mercedes, dan juga model number, kan, Mercedes punya model number, and then ada logo Mercedes kat situ. Okay, satu exhaust tip. So dia ada letak wing kat situ, wing pun metal. Okay, di sebelah sini pun tak ada apalah, kosong. Okay, daripada pandangan hadapan sama sama dengan model yang asal, model yang betul lah, dia real car, dengan dia punya grill dia tu sebelah depan. Lepas tu dia net belah bawah dekat dia punya skirting. Cumanya dia punya Mercedes punya emblem lah, kalau betul emblem ni, saya rasa agak fragile lah, sama juga dengan real car dia, senang tercabut. So kita kena hati-hati sikit lah, sebab dia sangat-sangat kecil. Dan tapi dia punya side mirror ni besi, dia tak macam GT-R, dia pakai getah dan dia flex. So wheel set dia pun warna silver, 5 spoke wheel set, cantik lah, memang ikut original punya Mercedes punya setting. Bahagian belakang dia, cermin belakang dia, okay, nampak ada garisan merah-merah tu, kan. So tayar okey, boleh jalan. Di bahagian bawah dia ni, so kita boleh nampak dia punya detail, lebih detail sikit lah daripada model-model Skyline. Dia ada piping dia punya semualah, piping daripada engine sampai ke exhaust, kita boleh nampak bawah dia, kan. So kalau kita nak buat apa ni, yang kata kita nak custom ni boleh ni, kan. Cantik juga model ni, cantik. So dia punya overall model yang cantik, yang baik, color pun menarik, very detail. So lupa bahagian dalam. Okay, kalau sebelum ni Nissan GT-R ni bahagian kereta rendah, so dia punya jarak bumbung dia, roof dengan seat tu agak dekat, susah kita nak nampak detailing sebelah dalam. Tapi kalau untuk Mercedes ni dia tinggi, so anda boleh nampak dia punya
detail dia punya. Tengok dari sebelah sini nampak seat dia, bahagian depan dan bahagian belakang sama macam kereta asal, depan dan belakang. Dan dia punya steering dia, left hand drive steering dia, sebelah sini. Nampak tak? Kan? So impressive. Impressive, sangat-sangat impressive. Kita tunggu, rasanya ada satu lagi model. Ni dia steering dia. Dia punya dashboard pun almost there lah. Dashboard almost there. Kan? Nanti kita cuba tengok ada satu lagi model kalau tak silap. Kita cuba dapatkan dan kita cuba buat untuk review. So untuk kali ini itu saja produk review kita untuk model Mini GT. Seperti biasa, seandainya rakan-rakan mendapati video ini menarik, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk komen dan jangan lupa untuk like. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Ciao.